Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abang-abang, kakak-kakak. Okey, adakah anda seorang peniaga? Tapi sekarang ni adalah situasi COVID-19 dan juga situasi pandemik ni. Adakah abang-abang dan kakak-kakak terpaksa berhentikan perniagaan anda semua disebabkan anda tak boleh keluar rumah? Tapi masih juga ada peniaga yang masih ada idea dan juga inisiatif berniaga secara online dengan membuat delivery di kawasan sekitar rumah mereka. Okey, saya nak tanya abang-abang dan juga kakak-kakak. Macam mana abang-abang dan kakak-kakak ambil order daripada pelanggan dan perlu sentiasa update menu jualan? Adakah semuanya melalui WhatsApp? Jadi dekat sini saya nak memperkenalkan pada abang-abang dan kakak-kakak kepada website odala.my. So saya nak pinjam selama 5 minit masa abang-abang dan kakak-kakak untuk saya terangkan dan juga membuat tutorial yang ringkas kepada anda semua. Okay, first sekali kita akan pergi ke website di mana saya akan berikan link kepada anda semua. Okey, bila anda dah masuk ke dalam website tersebut, anda boleh mula untuk mendaftar dengan tekan button register dan anda boleh masukkan maklumat peribadi anda. Okey, sebelum tu saya nak ceritakan sedikit tentang kelebihan menggunakan odala.my. Website ini memudahkan lagi anda untuk mengambil order daripada pelanggan kerana anda boleh listkan produk ataupun menu yang anda tawarkan, kemudian pembeli boleh buat selection dan hantar kepada WhatsApp anda. Okey, selepas anda dah siap daftar, anda akan automatik masuk ke dalam dashboard order. So kita nampak dashboard order ni memang kosong sebab kita tak buat form ataupun kita tak dapat apa-apa order lagi. Okey, di menu sebelah kiri anda, anda boleh klik My Profile di mana anda boleh edit anda punya basic info dan juga anda boleh tambah anda punya payment information bagi memudahkan proses pembayaran pelanggan kepada anda. Okey, seterusnya anda kembali kepada menu sebelah kiri anda, anda boleh pergi ke form. Okey, dekat sini anda boleh tambah menu ataupun barang anda jual kepada pelanggan anda. So saya akan mendemokan cara membuat form untuk anda jual kepada pelanggan. First sekali anda klik pada hujung sebelah kanan add new form. Okey, dari sini anda boleh nampak anda boleh isi form tersebut. Untuk atas sekali anda boleh isikan title di mana anda boleh letakkan menu utama ataupun side menu ataupun minuman. Seterusnya anda boleh isikan tempat anda berniaga. Okey, bawahnya pula adalah main content di mana di sini anda boleh letakkan banner kedai anda kalau anda ada. Kalau tak ada pun anda boleh search kat Google. Selain itu anda boleh letakkan waktu anda berniaga dan juga waktu pelanggan boleh order barangan anda jual. Selain itu anda boleh masukkan perkara-perkara yang penting untuk diketahui oleh pelanggan anda. Okey, bila anda dah siap semua, anda boleh save anda punya form. Okey, seterusnya anda akan pergi ke produk di mana anda boleh tambahkan produk apa yang anda jual di sini. Anda boleh isi seberapa banyak produk yang anda jual dan juga anda boleh isi detail yang penting. Lagi comel kalau anda letak gambar. Dah siap, anda boleh save. Okey, untuk seterusnya ialah customer details. Customer details ialah anda perlukan maklumat pelanggan anda. Okey, dekat website ini anda boleh tick di mana maklumat mana anda perlukan, sama ada nama ke, address ke yang anda perlukan. Kalau anda untick require, maksudnya anda tidak perlukan sangat maklumat tersebut. Contohnya not. Okey, anda dah siap bahagian ni, anda boleh save. Seterusnya ialah message. Message ini ialah pre-message di mana ianya adalah message daripada customer anda daripada website ini untuk order barangan anda. Tick right pada bawah tu dan save. Seterusnya ialah addition charge. Addition charge ialah bayaran tambahan oleh pelanggan yang diperlukan oleh peniaga untuk tambah pada pos laju ataupun cukai. Tapi kebiasaannya orang akan tambah kepada delivery. Okey, dah siap yang ni, anda dah siap untuk form anda. Anda klik save dan anda boleh preview di button atas itu. Anda boleh preview anda punya form. Di sini anda boleh menambah baik ataupun mengubah apa yang anda perlukan. Seterusnya anda boleh save.
Terima kasih kerana menonton tutorial ini. Kami akan sentiasa mendoakan perniagaan anda berjaya capai apa yang anda ingin kecapi. Jika anda tidak keberatan, sila like dan juga follow Instagram dan juga Facebook kami. Dan insya Allah kami akan lebih maju dan juga lebih berkembang pada masa hadapan.